Hello guys, welcome back to di Sebalik Cerita. So apa pula story yang awak nak share kali ni ialah pasal bersempena dengan bulan kemerdekaan. So awak nak ceritalah sikit pasal asal usul kereta pertama daripada negara Malaysia. Okay, kalau macam sekarang, orang gelarkan Myvi sebagai King on the Road, kan? Tapi dulu inilah kereta pertama yang menjadi raja di atas jalan raya, iaitu kereta Proton Saga. Alright guys, bukan hanya bendera Malaysia je yang diadakan pertandingan untuk mencari bendera kita, kan, identiti kita, tapi nama untuk kereta pertama Malaysia pun juga diadakan pertandingan. Alright, so sebelum kereta pertama Malaysia ni dilancarkan pada September 1985, so diorang mengadakan pertandingan dan seramai 102,823 orang telah join. Korang bayangkan berapa ramai yang suggest nama tu? Dan tiga nama yang telah terpilih, iaitu Saga, Perdana dan juga Gagah. So daripada tiga nama tu terhasil lah, ataupun dapatlah satu nama yang dipilih, iaitu Saga. Tapi korang nak tahu tak cerita macam mana boleh dapat nama Saga tu? Alright guys, daripada 102,823 orang tadi tu, 11 orang telah memberi nama kereta ni sebagai Saga. Tapi seorang je lah kan pemenang yang dipilih, iaitu ni dia, sebelah kanan tu, iaitu Sarjan Ismail Jaafar, yang mana dia ialah bertugas di Markas Tentera 2 Division Pulau Pinang. Okay, so kenapa, ada sejarah dia jugalah, takkan dia pilih saja-saja kan. Alright, kisah dia bermula bila Sarjan Ismail ni dia pergi main Scrabble, kan, yang susun-susun perkataan tu bersama dengan rakan-rakan kerja dia. Dari situlah bila dia susun perkataan, terhasillah perkataan Saga berserta makna dia. So maknanya Saga ni sebenarnya dia ialah perkataan English tau. Sebabnya Sarjan ni dapat setiap huruf tu ada maksud dia yang tersendiri, tapi maksud tu semua ialah bahasa Inggeris. Alright guys, kita mula dengan perkataan S. S tu bermaksud safety dan juga stability. Untuk perkataan untuk huruf A pula bermaksud A untuk achievement. Achievement, okay. G pula untuk greatness, dan A yang hujung ialah untuk ability, okay. So setiap huruf dalam perkataan Saga tu membawa maksud yang tersendiri, bukanlah berasal dari biji Saga. Okey, itu je story pasal asal-usul kereta, jenama kereta pertama Malaysia. Okey, bye.